Dia yang sibuk nak menyelit, kemudian bila tak lepas, mulalah nak tunjuk Samsung. Di dalam video dashcam yang dikongsikan dapat dilihat, seorang wanita berang apabila keretanya dilanggar oleh sebuah lori ketika wanita tersebut cuba mencelah daripada sebelah kiri untuk masuk ke depan lori. Oleh kerana kenderaannya berada di kawasan titik buta, maka pemandu lori tidak perasan dan terlanggar kereta tersebut. Selepas itu bermulalah aksi provokasi ala Samsung daripada pemandu wanita tersebut.